Maja apa di caci ba, wen wa chou ni, u maja finalnya ni biro, u finalnya ni baru caci. I, no, i dia sembah bisha, no, uba mas sembah bisha ni ber, uba mas jawa bulu, no, jana final ada mana, no, maja di sembah bisha, wa fa chou biar mana caci. Regular ni, pin maja ada dua, maja no, di maja final ni ya sembah bisha, di la, final ni ya sembah bisha lagi dia, regular ni di mana ada dua, dua le sembah bisha, to. A E R tu boleh ni. Tu yang nama dia nama ni. Di mana beli nama ni? Di mana tu boleh? Tu lah. Di mana tu boleh? Tu lah ada tu. Tapi yang wifi ni cuci lah. Mak wifi ni cuci tu. Tu wifi ni sah pun kan? Wifi ni apa? Mak tahu ni tu. Set set nak kubiau nak kamera. Siapa tahu ni mak? Oh, fanya tu nengai lor balik le. Tengok beli le, mak. No, tu punya aja yang wifi cuci lah. No, nengai lor tahu dia apa? No, tetap dia. No, wifi cuci lor gula. Mak tahu apa? Wifi cuci gula. Mak apa? No. Macam di sini pun cakap, kalau di sini video percaya lah. Okay, kalau ni video percaya lah, betul tak? Macam sini pun cakap, dia ubah percaya lah. Regular ni, ubah percaya logik, mana percaya lah? Ezra do, sini pun cakap, betul tak? E H D R A C D, Ezra do balai, sini pun cakap mana, yang percaya dia. Apa ni depan dia jawab, yang jiji, sini pun cakap, fungsi bila, betul tak? Dah balut dah le, wifi ni show lagi dah, betul tak? Dah wifi ni show lagi dah, macam ni, dia show dah le, faham yang percaya ni. Tak wifi ni show ni, cuma di wifi aku show dia kamera. Pasal ni show muncul ni sih je. Di sini macam ni, bracket ni. Di dekat sana orang piar ada, ada tu sih macam siapa ni, ni piar, no? Ada. Di dekat orang muda bawa balai leh so, ada tu, oh sih. A C A I V, oh sih, tu lah. Ada tu ni, tu lah. Di sini ni apa? Sini pun tu di general ni macam sih je. General ni macam sas pasal aku tu yang macam. Beli mana? Tujuh jari abang ni macam sih, no? Tujuh jari beli macam sih, abang ni macam sih. Tujuh jari beli macam sih, general ni macam sih. Ah. Pin sas pasal aku tu yang macam, di sas pasal juga segala tu yang macam. Pin tuan nama ni apa? Nama ni apa tuan? Macam siapa nama? Tene Donglinga. Apa macam Tene Donglinga? Lu kuat pasal bila lu jenah? Aku malah Tene Donglinga. Dulu pin ni apa? Bila? Cari pasal bila ya? Pin okay bila? Pin okay bila? Macam mana? Macam cawai tu lah. Wapai ni cawai tu lah. Di pan lu percaya mana? Di lirian ni percaya. Percaya. Macam tu percaya. Di mana sembah solan, sembah pesalia, bracket ni video, straight to sembah pesalai, betul tak? Kunci apa? Di sini apa down ni? Password down ni. Solan apa password down lah? Down. Aku password nak kerja macam password down ni. Aku password aku tiga, tiga wifi ni. Wifi ni cakap ada wifi ni, cakap luar malai. Tanya macam password ni, cakap macam ni. Solan apa dia password berapa ni? Yang mana? Tiga, dua, lima. Caya password yang ni dia ni. Tapi macam password ni, tiga bulan luar ni, pin okay bilai. Pan ini pan jawa, apa yang jiji bah? Kau terhadap kau lu sih, tu lah. Di dalam ni video pun jiji bah, no? Tapi wafan cuci dah kama, panai cuci dah le. Pasuan ni cuci dah sih de, yuyu cuci dah sih de, no? Ni ada apa yang tahu nak apa? Panai buat tahu ni, yuyu buat tahu ni. Bagian ni, ada tu ni buat tahu ni, tu lah. Di pasuan ni kara, mahu jawa, no? Apa pasuan ni cuci ni? Pasuan ni cuci ya dah. Panai dia so, semai pi cah fan u, semai pi cah fan u. Wafan show dah, no? Jangan logik bah, lelaki bah, no?